pagi ni laju kita. Laju banyak kita. Segmen. Sebab kita nak membakar lemak. Kita nak makan kalori. Saya tak perlu. Edwin mungkin perlu perunding untuk melangsingkan badan kita bersama dengan Dr. Rusmini Ismail, perunding estetik. Ini ada kaedah pelangsingan badan yang katanya lagi pantas. Ada ke kaedah pantas? Oh ya. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kerana menjemput saya pada pagi ini. Tak sangka juga dapat bersama dua jaka handsome ni. Oh, terima kasih. Okey, cerita kita pagi ini ialah teknik pelangsingan ekspres ataupun pelangsingan pantas kan. Sebenarnya kalau kita tengok di keliling kita, bentuk badan seseorang tu tak sama. Ada orang bentuk dia seperti apple, ya, ada orang seperti pear, manakala ada orang seperti pisang, maknanya lurus kan. Jadi bentuk badan sebenarnya dipengaruhi oleh hormon dalam tubuh badan seseorang tu. Jadi kalau seorang tu punya bentuk badan seperti apple, bermakna hormon yang tinggi dalam badan dia ialah hormon jenis kortisol. Iaitu hormon daripada buah pinggang. Hormon ini sebenarnya merupakan hormon stres. Oleh kerana itu, kalau kita tengok, personaliti dia pun cemas. Punya personaliti yang agak cemas, agak stres. Kalau berbentuk pear, hormon yang tinggi ialah hormon estrogen, iaitu hormon seks. Jadi kalau tengok personaliti dia pun sangat keibuan. Sangat lemah lembut dan keibuan. Kalau mereka yang berbentuk pisang tu, mereka hormonnya daripada otak atau pituitary. Jadi mereka ni mempunyai personaliti tenang ataupun cool. Itu dari segi personaliti. Tapi hormon juga mempengaruhi kesihatan. Penyakit yang sering melanda mereka yang berbentuk apple ni ialah darah tinggi, penyakit jantung. Kalau yang berbentuk pear pula, masalah rahim, masalah fibroid dan sebagainya. Kalau yang berbentuk pisang tu, sebenarnya masalah tulang. Macam arthritis. Doktor, saya kategori apa? Pisang ataupun jambu ataupun buah? Kalau Edwin nak tahu bentuk badan Edwin, okay, doktor ada sediakan satu apps percuma untuk pendengar kita. Ataupun penonton kita ni. Jadi apps tu boleh didapati di marisaslimway.my. So masuk ke website saya, marisaslimway.my, dan dapatkan find your body type ni. Mula-mula ukur dan isikan di baris-baris yang kosong tu, ya, ukuran badan anda, dan klik sahaja dan anda akan mendapat tahu bentuk badan. Maknanya gemuk dan kurus. Tengok saya dulu dan sekarang berbeza. Maksudnya kan? Itu tadi gambar tadi tu. So maknanya dia akan boleh memberikan kita bentuk badan kita yang sebenarnya daripada ukuran tersebut. So log in je pada website doktor. Dia disediakan dengan penuh ikhlas. Percuma untuk semua. So dapatkan your body type. Jadi apa yang kita nak buat lepas kita dah tahu bentuk badan kita? Okay, so kita belajar apakah hormon kita dan cara makan. Kalau bentuk apple, pemakanan yang sesuai untuk dia kurus pantas ialah sayur-sayuran yang lembut seperti tomato, timun, apa lagi yang lembut, Edwin? Yang mempunyai fiber. Fiber yang lembut seperti carrot. Macam tu. Kalau ikutkan saya, nasi pun lembut. Okey, tapi itu bukannya fiber. Okey. Okey, kalau berbentuk pear kan? Sesuai sayur yang keras. Sayur keras yang belum masak. Macam brokoli, sayur hijau kan, kacang panjang, macam tu kan, macam tu. Jadi itu perbezaan makanan dia kan. Ada orang kata kenapa saya makan oats tak kurus, ada orang kata kenapa dia makan oats kurus kan, sebab bentuk badan tu tak sama, hormon tak sama. Okey, begitu juga senaman. Kalau mereka bentuk apple, senaman yang sesuai sebenarnya ialah senaman yang relaxation. Macam yoga dan sebagainya. Kalau mereka yang berbentuk pear, stretching. Kalau berbentuk pisang tu, senamannya adalah berbentuk jogging. Jadi senang je, saya sediakan buku e-book percuma. Bonus lagi untuk penonton hari ini. Dapatkan e-book percuma doktor di www.marisaslimway.my ni. Okay, dalam tu kan ada diberi tips. Apakah makanan yang sesuai untuk langsing? Jadi konsep saya di Marisa ni ialah pemakanan ketogenik. Pernah dengar ke? Ketogenik. Ketogenik. Maknanya pemakanan ketogenik bermakna makanan yang merangsang pembakaran lemak.
Kalau macam Edwin kata makan nasi kan, nasi dia tak merangsang pembakaran lemak tu kerana asid amino. Kerana asid amino ataupun protein di dalam dia tidak boleh meningkatkan hormon bakar lemak. Jadi pemakanan ketogenik ni termasuklah seperti kacang kuda, tauge, actually teh O pun agak ketogenik. Teh O, siapa suka minum teh O, insyaAllah boleh mudah menurunkan berat badan juga. Okey, jadi saya sesuaikan sistem pemakanan ni dengan body dia. Jadi kalau buka ke buku saya tu, insyaAllah akan dapat tengok senarai. Jadi sesuaikan dengan apa yang body type kita, maknanya body typing punya cara kan, sesuaikan dengan body type kita dan kita dapat menurunkan berat badan kita tu dengan secara ekspres. Okey, di samping itu saya juga bagi tips tentang vitamin. Vitamin yang boleh merangsang sel-sel lemak tu untuk open up. Selain sel lemak ni, sifat dia ialah seperti balon. Dia ada pintu masuk dan pintu keluar. Jadi kalau pintu keluar dia tu tertutup, lemak tak akan keluar. Jadi banyak orang ingat masalah obesiti ni sebab makan banyak kan. Tapi sebenarnya bukan. Ramai orang yang makan terjaga, makan sikit tetapi tetap susah. Tetap satu kilo pun tak berganjak. Itu adalah kerana pintu sel lemak tu tertutup. Jadi vitamin yang membuka pintu sel lemak antaranya ialah magnesium dan selenium. So ini kita kena belajar juga. Jadi cara-caranya untuk membuka sel lemak tu supaya langsing itu menjadi ekspres. Okey, kalau sebut buah tadi, ada buah pear, ada buah apple. Satu lagi, saya sekali dengar buah nangka. Bersama nangka. Maksudnya orang yang inilah kan. Macam sarung nangka. Tapi adakah itu cara terbaik? Pemakanan tadi, itu antara perkara yang penting sebenarnya. Benar, apabila kita... Berapa pantas boleh turun kalau kita amalkan pemakanan? Kalau follow itu betul-betul tips yang Marisa Srimwe ini, satu bulan saya dapati mereka boleh menurunkan dalam 4 hingga 7 kilogram. Dalam sebulan ya? Dalam sebulan. Tetapi of course kita ada juga senaman body type kan? Mengikut ke body masing-masing yang saya ajar tadi kan? Maknanya kalau bentuk apple, senamannya ialah senamannya relax. Dia tak boleh pergi jogging stress-stress. Nanti dia tak akan turun. Kalau pear dia mesti stretching. Kalau peach tree dia mesti jogging. Itu adalah senaman yang kita kaji mengikut body type. Dan cara makan pun ikut body type. Kan yang yang tersebut tadi. Cara ini sesuai untuk lelaki dan juga wanita kedua-duanya ataupun. Sesuai untuk lelaki dan juga wanita. Jadi sebenarnya doktor sering mengadakan bengkel-bengkel untuk memberi ilmu ini kepada orang ramai sebab masalah obesiti ni ialah masalah nombor satu. Obesiti ialah punca kepada banyak penyakit-penyakit kronik, penyakit lain kan. Seperti jantung, buah pinggang, boleh menyebabkan stres, boleh menyebabkan seorang itu rasa rendah diri dan sebagainya kan. Dan bila mereka dah spend duit banyak, cuba untuk turunkan berat badan, pergi merata-rata ke pusat-pusat pelangsingan dan sebagainya, tak berjaya, mereka rasa stres lah dengan keadaan ni. Jadi elok kita tengok body type dulu sebelum anda nak memulakan program tu, log in dulu ke marisaslimwe.my. Kesimpulannya, kendali bentuk badan kita dan keinginan kita, disiplin kita. Bukan saja untuk kesihatan tapi penampilan. Betul. Dan kalau, Edwin, saya akan mengadakan bengkel. Bengkel cantik langsing. Bengkel ni bermula pada hari Ahad ni di Bangi. Jadi bagi siapa yang berminat, sila berdaftar di Bangi, call saya atau WhatsApp saya atau cari di Facebook lah, like page saya di 019-666-7445 ataupun 013-244-8484. So bengkel pada hujung minggu ni, hari Ahad ni di Bangi, hujung bulan ni 28-29-30 di Pantai Timur, Kota Baru, Kelantan dan Kuantan di Pantai Timur. Dan di Melaka, Kedah pun ada di utara. Banyak-banyak program yang langsung di seluruh pelosok negara.